5-2 TRW dan juga Perak. Kita sajikan dulu dengan highlight untuk separuh masa yang kedua. Gol pertama untuk pasukan Perak. Jaringan daripada Norakman Norizal untuk pasukan Perak. Lembatan kencang beliau. Memangnya beliau mempunyai satu sepakan yang sangat bagus. Ini merupakan gol yang pertama untuk pasukan Kelantan menerusi Akil Khalis. Chip ball yang dilakukan oleh Akil. Memangnya cantik. Dan ini merupakan gol kedua untuk pasukan Kelantan menerusi Akil Khalis sekali lagi. Lembatan jarak jauh yang menewaskan penjaga gol Perak, Khalid Nordin. Dan ini merupakan sepakan jaringan yang ketiga dan menyempurnakan hat-trick untuk Akil Khalis dalam perlawanan petang ini. Memangnya rekodnya patut dibanggakan untuk beliau. Sekarang ini jaringan gol daripada pasukan Perak pula menerusi Nur Faizal Kamarudin. Cungkilannya cantik, kemas sahaja untuk menyempurnakan jaringan gol sebentar tadi. Dan ini merupakan kesilapan ataupun kita boleh katakan sebagai kekeliruan antara penjaga gol dan juga pertahanan pemain Perak. Dan ia telah membuahkan hasil untuk pasukan Kelantan. Dan ini merupakan jaringan yang kelima untuk pasukan Kelantan. Sangat kemas, sangat cantik untuk menutup perlawanan kita pada petang ini. Jadi itu sahaja MPFL Kuku 2022. Dan jangan lupa